Rambut putih nak we jadi hitam boleh ke dah? Jawabnya, siapa ke hari ni ni tak ada lagi boleh. Tak ada siapa kuasa ni. Tuhan so ya hak boleh buat rambut hitam we jadi putih, rambut putih we jadi hitam. Ha, tak ada orang yang boleh buat rambut we jadi hitam. Ha, oleh itu kaedah ulama kita hak jumhur, kaedah ulama kita hak ramah, bila benda ni benda tak masuk le kekuasaan kita, kita duk kacau ubah, masuk di dalam kita ikut langkahan syaitan. Wala amurannahum wala amurannahum falayubattikunna adhanal an'am wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falayubattikunna adhanal an'am wala yughayyirunna khalqallah. Manusia ni syaitan dia nak menyesat sehingga siapa dia mengubahkan kejadian Allah Subhanahu wa taala. Tuhan buat dia ubah kejadian Allah. Oleh itu ulama kita di dalam mazhab Syafi'i khususnya hak jumhur, tak boleh kita menghitamkan rambut yang hubal. Jadi hubal ni kita ingat satu kelebihan sabit di dalam hadis, ada kelebihan kita. Siapa tumbuh hubal satu orang, Allah bagi cahaya kepada dia di akhirat. Siapa ubah berapa banyak orang di kepala dia tu, makna satu fadilat besar. Saya tak ingat fadilat lebih kurangnya, makna boleh jaga daripada azab Allah orang berubah ni. Jadi cahaya jadi lampu di akhirat. Dan ubah ni setengah ulama tafsir hak sabit nuzur di dalam Al-Quran, iaitu sebagai rasul dia panggil. So Allah satu amaran, satu sekolah, satu rasul mari bagi khabar kepada kita, kata mung ni tua dah, mung nak mati dah, boleh dah mung bersifat pergi bersijik, tikah bersijik berzikir we banyak-banyak. Itu ubah. Tiba-tiba kita buat we jadi hitam. Supaya dengan kita hamak rasul mari nak royak kita, mung ni ada Tuhan. Pergi, jangan aku tak si dengar mung. Kita hamak orang mari tolong royak kita, kata kita ni nak mati, kita hamak jangan royak aku tak saya mati lagi. Mana kita ni nak duk lagu ni teruh. Itu tak betul lah, tak molat. Oleh itu kalau kita betul-betul warak lah, kita tak buat we jadi hitam, tak celuk jadi hitam. Apa kalau celuk tu pula kena jaga. Kalau orang nak orang celuk tu pula, ya celuk dengan benda jadi orang bagi apa ni, jadi super lomo rambut. Dia mani junuk tak pakai, ambil air semaya tak pakai tu, sebab tak rata. Dia jadi, dia panggil kliap, dia panggil kliap, jadi buku rambut. Jadi super buku dengan leka tu. Hak hitam lagu tu, itu tak sah. Kalau hitam dengan hina tak apa, hitam dengan hina, ambil semaya mani junuk, dia tu sah. Kalau dengan seperti sembuh, seperti leka, kalau behel dia tu supaya dengan leka, jaga-jaga. Mani junuk tak pakai. Mani junuk tak pakai, semaya tak pakai. Kalau demo nak buat juga, kena demo kena pergi belajar. Adalah satu pendapat di sana. Boleh nak celuk rambut, hak hitam, we jadi, hak putih, we jadi hitam, boleh. Ada, tapi amba tak jamin, amba tak perakan hak tu. Dia mau pergi cari sendiri, dia mau pergi tanya sendiri. Dia mau nak masuk pintu belakang. Pintu belakang ni kadang-kadang orang bercuri. Orang masuk pintu belakang ni, habis tu hamba tak jamin. Nak masuk kena belajar molek. Tidak, yang nak takik dengan kapok dia mau. Hak tu hak kutuk pintu belakang. Ada, hamba ada pintu belakang, tapi hamba tak saya buka. Itu masalah celuk rambut. Ya, celuk rambut jadi hitam ni, kalaulah kita nak perih boleh. Supaya orang seteru kita nampak fok kita muda-muda saja. Ha tu boleh lah. Kalau sabit lain daripada perih tu, kita tak boleh.